Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. أما بعد. فقال مؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وبعلوم مشايخنا في الدارين آمين يا رب العالمين. InsyaAllah kita sambung bacaan risalah isti'arah kita pada halaman 9, yang mana pada pembicaraan ataupun pembahasan kita yang telah terdahulu kita sudah membahas tentang majaz mursal dan juga pembahagian-pembahagiannya, juga telah membahas tentang isti'arah tasrihiyah, kemudian tasrihiyah asliyah dan juga tasrihiyah tabaiyah. InsyaAllah hari ini kita akan masuk pada sambungan pembahasan isti'arah, yaitu isti'arah makniyah. Isti'arah makniyah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Syekhul Muallif rahimahullah wa nafa'ana bi'ulumihi fid daraini amin ya rabbal alamin. Misalul isti'arati isti'aratil makniyati anshabatil maniyatu azfaruha bizaidin. Anshabatil maniyatu azfaruha bizaidin. Subbihat al-maniyah al-maniyatu bis-sab'in bijami'il ightiyali fi kullin wa huzifal musyabbah bih wa huwa as-sab'u wa rumiza lahu bi syai'in min lawazimihi wa huwal azfaru ala sabilil isti'arati bil kinayati wat takhyil summiyat isti'aratan bil kinayati li'annahu huzifal musyabbah bih wa zukiral musyabbah wal azfaru takhyilun Jadi sekarang pembahasan tentang isti'arah makniyah. Yang sebagaimana telah kita ketahui, kalau isti'arah tasrihiyah ditasrihkan, disebutkan padanya musyabbah bih, sebagaimana contoh yang telah kita bacakan pada pembahasan yang terdahulu. Sekarang isti'arah, musannif memberi tamsilan, memberi contoh
tentang isti'arah al-makniyah. Isti'arah al-makniyah. Yang mana isti'arah makniyah ini dia punya alaqah dia punya ditafsirkan padanya, yaitu ditafsirkan disebutkan musyabbah yang dibuangkan musyabbah bih. Berbeza dengan isti'arah tasrihiyah yang disebutkan musyabbah bih dibuangkan musyabbah. Kalau isti'arah makniyah disebutkan musyabbah tetapi dibuangkan musyabbah bih. Kita tengok contoh yang telah musannif sebut. Misalul isti'aratil makniyati, bermula contoh isti'arah makniyah. Misalul isti'aratil makniyati, bermula contoh isti'arah makniyah. Anshabatil maniyatu azfaruha bizaidin. Anshabatil maniyatu azfaruha bizaidin. Telah menerkam al-maniyatu oleh kematian, oleh maut. Anshabatil maniyatu, telah menerkam oleh maut, oleh kematian. Azfaruha, yang bermula kukunya. Azfaruha, bermula kukunya kematian al-maniyah itu. Bizaidin, dengan si Zaid. Anshabatil maniyah, contohnya. Anshabatil maniyah, telah menerkamlah al-maniyah, kematian. Azfaruha, yang bermula kematian, bermula kukunya kematian tersebut, maut tersebut. Azfaruha, bermula kukunya maut tersebut, maniyah tersebut. Bizaidin, dengan si Zaid. Ini contoh bagi isti'arah makniyah yang telah diberikan oleh musannif di sini. Jadi di sini di ayat ataupun di contoh ini dapat untuk kita fahamkan bahawa memang ayat ini adalah majaz, bukan hakiki. Mana yang mengatakan majaz? Anshabatil maniyah, maut menerkam. Azfaruha, kukunya maut. Maut mempunyai kuku, berarti sudah ditasbihkan maut tu dengan yang lain, dengan sesuatu ataupun benda ataupun makhluk yang mempunyai kuku. Ini diisti'arkan. Syubihat al-maniyatu bisabu'i. Syubihatil maniyatu bisabu'i bijami'il ightiyali fi kullin. Ditashbihkan, syubihatil maniyatu, ditashbihkan, disebutkan maniyah, ditashbihkan, diserupakan, diumpamakan maniyah. Ditashbihlah, diserupakan maniyah dengan apa? Ditashbihkan bisabu'i, dengan sabu', dengan binatang buas. Jadi yang asalnya kuku itu adalah benda yang ada lawazim bagi sabu', bagi binatang yang buas. Perkara yang ada yang duduk pada binatang buas. Tapi diisti'arkan, ditashbihkan kuku tersebut kepada maniyah, kepada kematian. Jadi kuku itu mempunyai kematian. Jadi asalnya adalah sabu', bukannya kematian. Tapi ditashbihkan, diisti'arkan. Kenapa? Bijami'il irtiyali fi kullin, dengan alaqah, dengan persamaan, dengan titik temunya di antara sabu', binatang buas, dengan maniyah, maut tersebut. Al-irtiyali fi kullin. Irtiyal, membunuh. Fi kullin, pada tiap-tiap, iaitu pada tiap-tiap sabuk, dan juga maniyah, maut. Sabuk binatang buas, maniyah
maut, kematian. Jadi ditashbihkan kerana ada alaqah yang musyabahanya, iaitu iqtiyal. Iqtiyal membunuh. Iqtiyal membunuh, mencederakan, membunuh. Jadi sebagaimana maut itu membunuh, begitu jugalah as-sabu', binatang buas juga mampu dia ada sifat iqtiyal, mampu dia untuk iqtiyal, untuk membunuh, untuk menerkam, untuk mencederakan. Jadi bila adanya di antara maniyah dan juga sabuk tersebut adanya alaqah yang musyabahah, iaitu al-iqtiyal, maka diisti'arkan. Tapi ini berbeza dengan tasrihiyah, kerana ini makniyah. Disebutkan musyabbah, maniyah itu disebutkan musyabbah, tapi dibuangkan musyabbah bih itu adalah sabuk. Wa huzifal musyabbah bih wa huwa sab'u. Dan dibuangkan, wa huzifa, dan dibuangkan al musyabbahu bih, akan musyabbah bih, wa huwa, dan dianya musyabbah bih itu as-sab'u, itu adalah sabuk, binatang buas. Binatang buas. Asal dia sabuk itu yang musyabbah bih, tapi dibuangkan musyabbah bih, tapi disebut dengan menyebutkan al-maniyah, iaitu musyabbah. Itu berbeza dengan isti'arah tasrihiyah. Kalau tasrihiyah barulah dia menyebutkan musyabbah bih, dibuangkan musyabbah. Ra'aitu asadan fil hamam, pada contoh yang telah kita baca dulu. Asadan itu musyabbah bih, musyabbahnya adalah rajulus syuja'. Ini balik kebalikan dia, dengan berbeza dia dengan isti'arah makniyah ini. Isti'arah makniyah disebutkan musyabbah, dan dibuangkan padanya musyabbah bih. Itu kaedah yang perlu diingat. Wa rumiza lahu bi syai'in min lawazimihi. Wa rumiza lahu, dan diisyarahkan, ditunjukkan, diisyarahkan, lahu, baginya sabuk, baginya binatang buas tersebut, bisyai'in, dengan sesuatu, bisyai'in, dengan sesuatu, min lawazimihi, daripada lawazimnya sabuk. Makna lawazim ni ciri yang khusus, sifat yang spesifik, ciri yang khusus bagi as-sabuk. Disebut walaupun sabuk tersebut dibuang, tapi tetap disebutkan sifat ataupun lawazimnya. Dia dibuangkan, sabuk tersebut musyabbah bih dibuang, tapi mengekalkan pada belakang ayat tersebut adalah lawazimnya saja yang dikekalkan. Yang disebutkan hanyalah lawazim bagi sabuk tersebut, bagi musyabbah bih. Apa dia lawazim dia di sini? Wahwal azfaru, dan dianya lawazim. Lawazim yang disebutkan bagi sabuk ini, lawazim tu sifat yang khusus, yang ada, memang betul ada sifat daripada sabuk. Al-azfaru itu adalah kuku. Wahwa, dan dianya itu adalah al-azfaru, kuku. Jadi sifat yang betul-betul ada, azfar ni, sifat azfar ni benda yang betul-betul ada pada hakiki di sabuk, bukanlah di kematian, bukanlah di al-maniyah, tapi dibuangkan. Dibuangkan di situ untuk menjadikan itu adalah isti'arah. Tapi dikekalkan yang musyabbah bihnya, yang lawazim daripada musyabbah bihnya, iaitu adalah al-azfar, yang mana ia al-lawazim bagi as-sabu', iaitu musyabbah bih. Dan dia juga menjadi karinah lah, menjadi karinah di sini, menjadi karinah yang bahawa
oh ini bukanlah ayat yang hakiki, ini adalah majaz. Yang menunjukkan bahawa ini adalah penggunaan ini ayat ini pada majaz, bukan hakiki. Ala sabilil isti'arati bil kinayati. Ala sabilil isti'arati bil kinayati, di atas jalanan isti'arah bil kinayati, kinayah wa takhyili, dan takhyil. Makna takhyil khayal. Jadi namanya ini adalah isti'arah bil kinayah, juga disebut isti'arah takhyiliyah. Kenapa takhyiliyah? Menjadi pemikiran kita itu khayal, takhyil. Khayal maknanya dengan memikirkan maniyah tersebut ada kuku. Jadi pemikiran ataupun fikiran kita ini menjadi khayal dalam memikirkan, dalam menta'amulkan bahawasanya maniyah, kematian itu mempunyai kuku. Jadi takhyil di situ, khayal, untuk mendapatkan, khayal untuk mendapatkan bahawa maniyah, macam manalah maniyah tersebut, kematian, maut tersebut mempunyai kuku. Jadi takhyil. Sebab tu disebutkan sini isti'arah ni juga disebut isti'arah bil kinayah, dan juga ianya bit takhyil, dengan sebut dengan takhyil. Isti'arah lafaz ataupun ungkapan isti'arah yang takhyil, yang khayal. Kemudian sumiyat isti'aratan bil kinayati li'annahu huzifal musyabbah bih. Kemudian dinamakan isti'arah ini bil kinayah. Dinamakan akan dianya isti'arah bil kinayah. Li'annahu huzifa musyabbah bih. Li'annahu huzifal musyabbah bih. Karena bahawa sungguhnya dibuangkan akan musyabbah bih. Dibuangkan. Kenapa dipanggilkan isti'arah ini isti'arah bil kinayah ataupun isti'arah makniyah? Kerana dibuangkan musyabbah bih. Iaitu dalam contoh tadi, ansyabatil maniyah azfaruha bizaidin, yang dibuangkan adalah musyabbah bih, iaitu as-sabu', binatang buas. Tapi yang dikekalkan padanya adalah musyabbah, iaitu al-maniyah, beserta mengekalkan dengan tidak membuangkan, menghazafkan lawazim daripada musyabbah bih tersebut, iaitulah azfar, kuku. Ciri ataupun sifat yang ada pada musyabbah bih. Musyabbah bihnya dibuang, tapi sifat ataupun cirinya itu disebutkan. Bagi musyabbah bih yang dibuangkan, iaitu sabuk tersebut, iaitulah lawazimnya yang tidak dibuang, dikekalkan adalah azfar, kuku. Wa zukira al-musyabbah, dan disebutkan akan musyabbah, iaitu al-maniyah. Dan disebutkan al-musyabbah, iaitu al-maniyah. Disebutkan, tidak dibuangkan. Wal azfaru takhyilun, dan bermula azfar. Wal azfaru, dan bermula azfar, bermula kukunya itu adalah takhyil, yang membuatkan kita khayal. Sebab itulah isti'arah ini, contoh isti'arah ini juga dinamakan sebagai isti'arah takhyiliyah. Dengan melihat kepada azfar tersebut, dengan melihat kepada lawazim daripada musyabbah bih, iaitu azfar tersebut, maka kita namakan ialah isti'arah ini isti'arah takhyiliyah. Kerana khayal untuk kita memikirkan al-maniyah, iaitu kematian, maut itu mempunyai kuku seperti mana kuku as-sabu', kukunya binatang buas. Kita sudut pandang ke arah itu, berarti kita namakan dia itu isti'arah ni takhyiliyah. Kalau kita melihat pada sudut pandang yang lain, sudut pandang yang berbeza, perspektif yang berbeza, kita melihat kepada isti'arah ini dibuangkan musyabbah bih, disebutkan musyabbah, berarti kita namakan ia sebagai isti'arah makniyah ataupun isti'arah bil kinayah. Berarti bolehlah dua-dua. Kalau sudut pandang kita melihat kepada takhyil tersebut yang menjadikan khayal, kerana asfar tu takhyil, menjadikan khayal,
berarti kita namakan ia sebagai isti'arah takhyiliyah. Kalau kita melihat kepada satu sisi yang lain, melihat kepada isti'arah ini disebutkan musyabbah, dibuangkan musyabbah bi, berarti kita faham dia ini adalah isti'arah makniyah ataupun bil kinayah. Tu. Nah, habis itu. Wal isti'aratu, dan bermula isti'arah. Wal isti'aratu, dan bermula isti'arah in qaranat bi syai'in yulaimul musyabbah bih. Tusamma tarsyikhan. Tusamma tarsyihan. Wal isti'aratu, dan bermula isti'arah in qaranat, jikalau mengiringi ianya isti'arah ataupun menyertai ataupun mengiringi ataupun menyertai ianya isti'arah bisyai'in, dengan sesuatu, bisyai'in, dengan sesuatu yulaimul musyabbah bih, yang sesuailah ia akan musyabbah bih, dengan sesuatu yang sesuailah ianya sesuatu tu al-musyabbah bih, akan musyabbah bih. Mana yulaim yang sesuai, yang menyertai, yang sesuai bagi musyabbah bih. Tusamma tarsyihan. Nescaya jawab bagi in. Nescaya dinamakan akan dianya isti'arah. Nescaya dinamakan akan dianya isti'arah tarsyihan, akan tarsyih. Kita tengok contoh nahwu. Contoh ra'aitu asadan lahu libadun. Ra'aitu asadan lahu libadun. Telah aku melihat asadan, akan singa, lahu, yang sabitlah baginya singa, libadun, itu bulu leher. Libadun itu bulu leher yang ada pada singa. Bulu leher yang ada pada singa. Jadi isti'arah ayat tersebut kita dari sudut pandang yang lain pula. Kita namakan dia sebagai isti'arah ini, nama dia tarsyih. Kenapa dinamakan tarsyih? Kerana disebutkan sesuatu yang mengiringi dan sesuai, mengiringi yang sesuai dengan musyabbah bih. Mana yang sesuai, yang yulaim, yang mulaim ataupun yang yulaim dengan musyabbah bih, iaitu adalah libadun. Libadun itu bulu, yang mana ia libadun itu sesuai dia bagi asad. Maknanya ciri yang khusus bagi asad. Musyabbah bih asad. Asad tu musyabbah bih. Lahu libadun. Berarti isti'arah ni kita namakan sebagai isti'arah tarsyih. Ini sudut pandang yang lain pula. Kita namakan sebagai isti'arah ni sebagai tarsyih ataupun murasyahah. Isti'arah tarsyih, dengan kita melihat ada sesuatu yang disebutkan sesuatu tersebut, iaitu mulaim, iaitu sesuai ataupun disebutkan ciri bagi musyabbah bi tersebut, iaitu asadan. Yang sesuai bagi asadan adalah libadun, iaitu bulu leher. Jadi isti'arah ini kita namakan isti'arah murasyah ataupun tarsyih. Wa in qarana bi syai'in yulaimul musyabbah tusamma tajridan. Dan sekiranya qaranat, menyertailah ianya isti'arah bi syai'in, dengan sesuatu, yulaimul musyabbah, yang mulaim. Mana mulaim tadi? Yang menyesuaikan ia, yang sesuai, sesuatu yang sesuai, al musyabbah, akan musyabbah, tusamma tajridan. Itu nescaya dinamakan akan dianya isti'arah tajridan, akan tajrid. Jadi tadi sesuatu yang mulaim, sesuatu yang yulaim, yang menyesuai bagi musyabbah bih. Yang musyabbah bih.
Ra'aitu asadan. Asadan tu musyabbah bi. Jadi kita sebut dia ada sesuatu yang sesuai macam libadun, bulu leher itu, berarti namanya murasyahah tarsyih. Kalau ini sesuatu yang yulaim, yang sesuai pula ya bagi musyabbah. Bagi musyabbah, maka dinamakan isti'arah ini sebagai tajrid. Ra'aitu asadan. Contoh dia nahwu, contoh dia ra'aitu asadan fil hamami yaghtasilu. Fil hamami yaghtasilu. Ra'aitu asadan fil hamami yaghtasilu. Fafil. Telah aku melihat. Ra'aitu asadan. Telah aku melihat asadan akan singa fil hamami di dalam tandas. Yaghtasilu yang mandilah ia. Yaghtasilu yang mandilah ia. Jadi yang dinamakan tajrid di sini adalah yaghtasilu. Yang mana yaghtasilu itu sesuai dia yulaim ia dengan musyabbah. Yulaim ia dengan musyabbah. Mana musyabbah kan kita sebut ada musyabbah kalau dalam ayat ni adalah rajulun syuja' yang telah dibuangkan. Jadi yang mandi itu adalah sesuai dia bagi rajulun syuja'. Mandi di dalam tandas sesuai dia yulaim dia bagi lelaki yang pemberani. Rajulun syuja' bukan iaitu mulaim ataupun sesuai bagi sifat yang bagi asadan. Bukan sifat bagi seekor singa yang mandi di dalam tandas. Jadi mandi dalam tandas itu adalah sifat bagi seorang manusia iaitu laki-laki yang pemberani. Jadi disebut sini benda yang yulaim, benda yang sesuai bagi musyabbah bih. Benda yang sesuai bagi musyabbah. Maka isti'arah ini kita namakan sebagai tajrid. Yang tadi sesuai dia dengan musyabbah bih, dengan asad dia sesuai. Itu nama dia isti'arah tarsyih. Kalau sesuai ia dengan yulaim ataupun sesuai ia dengan musyabbah iaitu yang dibuangkan rajulun syuja', berarti namanya kita bagi isti'arah ini sebagai tajrid. Fafil hamami qarinatun. Maka kata-kata fil hamam, ra'aitu asadan fil hamam, aku lihat singa dalam hamam itu adalah qarinah. Qarinah iaitu tanda yang mencegah daripada ayat ini kehendaki pada ayat hakiki. Berarti ayat ini adalah bukan hakiki, bukan asad yang hakiki, bukan singa yang hakiki, tapi ini dinamakan singa yang majazi. Singa yang majazi. Kena ada qarinahnya. Wa qawluhu yaghtasilu tajridun. Dan kata-katanya musannif yaghtasilu. Kalimah yaghtasilu mandi. Tajridun itu adalah tajrid. Tajrid. Tajrid ini ya kita bagi makna itu adalah makna tajrid daripada pemahaman kita daripada kalimah yaghtasilu. Yang mana yaghtasilu itu sesuai ia ataupun menjadi sifat yang khusus, mandi di dalam tandas itu sifat yang khusus bagi rajulus syuja'. Jadi ini menunjukkan bahawa isti'arah ini adalah tajrid. Kita namakan ia sebagai tajrid. Jadi semua ini adalah istilah saja. Istilah tarsyih, tajrid, mutallaqah, murasyahah, mujarradah ini dia punya istilah. Istilah yang kita terjemahkan sebagai tajrid juga. Kita terjemahkan sebagai tarsyih juga. Cuma kita nak ambil faham. Yang dinamakan sebagai tarsyih itu macam mana? Yang dinamakan sebagai murasyahah tu macam mana? Yang dinamakan sebagai tajrid tu macam mana? Jadi sebab tu dalam ilmu, disiplin ilmu, ada beberapa kalimah yang mana kita tak boleh terjemahkan dia dalam bahasa Melayu kita. Kita tak boleh terjemah tajrid ni macam mana. Cuma kita boleh memahami saja. Macam mana yang namakan tajrid ini. Yang namakan tajrid contohnya macam ni. Kalau terjadi yang macam ni, ada syarat yang macam ni, ini tajrid. Kalau kata ada terjadi macam ni, syarat macam ni, ini adalah tarsyih. Itu. Dia ada beberapa dalam disiplin ilmu.
Ilmu-ilmu yang lain pun sama juga. Yang mana kita tak boleh nak terjemahkan dengan terih. Maknanya terjemah ubah bahasa. Tak boleh kita terjemah dia dengan istilah. Dengan pemahaman. Sebab ada beberapa istilah yang memang tidak boleh terjemah. Dalam ilmu hadis contoh kita katakan hadis dhaif. Ini kan seronok ataupun sering orang ungkapkan. Orang suka dengan sekarang menyebut hadis benda ni, hadis ni hadis dhaif, hadis ni hadis sahih, hukum ni sahih, hukum ni makan hadis sahih, hukum ni makan hadis dhaif, hadis yang lemah dan sebagainya. Tapi pemahaman daripada hadis sahih, hadis dhaif tu macam mana? Adakah kita boleh terjemahkan hadis dhaif ini sebagai hadis yang lemah? Itu hadis dhaif, babu hadis dhaif. Bab menyatakan hadis dhaif. Adakah kita sebut bab hadis lemah? Tidak. Sebab memang kalau kita tengok dalam kitab yang diterjemahkan ulama-ulama kita dulu pun, dia tak akan terjemah bab hadis dhaif, bab hadis yang lemah. Bukan. Sebab dhaif tu ada pemaknaan yang sendiri, ada istilah yang sendiri yang kita tak boleh nak terjemahkan terus dia dalam bentuk ataupun terus terjemah dalam bahasa saja. Dengan kita terjemah dhaif adalah lemah. Kita sebut hadis dhaif, hadis lemah. Berarti nampak lemah. Berarti semua hadis dhaif ni tak boleh. Tak boleh untuk kita pakai. Sebab hadis ni tak kuat, hadis ni lemah. Padahal bukan macam tu. Ada hadis dhaif yang memang diterjemahkan dengan istilah. Memang tetap terjemahkan, ulama kita pun tetap terjemahkan bab hadis dhaif, berarti bab pada menyatakan hadis dhaif. Dalam bahasa kita. Tengok dalam kitab-kitab yang Jawi sekalipun. Dia tak akan tulis bab pada menyatakan hadis yang lemah. Itu macam tu jugalah dalam ilmu-ilmu yang lain sekalipun. Jadi ada beberapa yang memang kita hendak faham kalimat tersebut kerana dengan kita menelusuri ataupun kita mengkaji dalam disiplin ilmu itu. Jadi tak memada dengan kita hanya mengalih bahasa, takut nanti pemahaman akan salah. Jadi macam tu jugalah ini tajrid. Tarsyih ni kita tak terjemahkan sebagai apa dia kita terjemahkan dengan syaratnya macam mana. Dengan tasawurnya macam mana contoh tajrid, macam mana contoh tarsyih ni. Baik. Wa in khalat an mulaimil musyabbah wal musyabbah bi fa mutallaqatun. Dan sekiranya sunyilah ianya isti'arah. Dan sekiranya sunyilah ianya isti'arah an mulaimil musyabbah wal musyabbah bih, daripada sesuatu yang menjadi ciri bagi musyabbah dan juga musyabbah bih. Tadi kita sebut ada, kalau kata libadun, ciri bagi mulaim bagi asad, mulaim bagi musyabbah bih. Kalau kata yaghtasilu mandi, itu ciri bagi rajulul syuja', iaitu musyabbah. Yang sekarang yang ketiga tak ada langsung. Ciri musyabbah pun tak ada, ciri musyabbah bih pun tak ada. Tiada. Maka fa mutallaqatun. Maka isti'arah tersebut kita namakan mutallaqatun, mutlaq. Isti'arah mutallaqah. Isti'arah mutlaq lah, dia tak kaitkan dengan bila qaidin. Maknanya tidak tanpa dia kaitkan dengan mulaim bagi musyabbah kah, ataupun iaitu mulaim bagi musyabbah bi. Jadi nama dia, kalau kita tak ada sesuatu yang menjadi ciri ataupun mulaim, ciri yang khusus bagi musyabbah juga bagi musyabbah bi, maka isti'arah tersebut nama dia mutallaqah. Nahu contoh, ra'aitu asadan. Ra'aitu asadan, telah aku lihat asadan akan singa. Tak sebut musyabbah bi, dia punya mulaim bagi musyabbah bagi asad. Musyabbah bi pun tak sebut. Mulaim bagi musyabbah iaitu rajul syuja' pun dia tidak sebutkan. Dua-dua dia tak sebut. Itlaq macam tu. Itlaq, sebab tu namakan mutallaqah. Mutallaqah mutlaq bila qaidin. Jadi tak sebut. Jadi nama dia bila kita tak sebut kedua-duanya,
kita namakan ia isti'arah ni isti'arah mutallaqah. Wal qarinatu haliyatun, dan bermula qarinah. Qarinah adalah haliyatun, itu haliyah. Jadi ni ada pembetulan sedikit. Yang kemarin tu adalah qarinah dia itu adalah qarinah maqaliyah. Qarinah tu ada dua. Satu nama dia qarinah maqaliyah, satu nama dia qarinah haliyah. Qarinah maqaliyah yang disebutkan, maqal yang disebutkan, macam kemarin, macam yang dulu ada qarinah yang disebutkan, yang di depan macam fil hamam, raaitu asadan fil hamam. Jadi fil hamam tu nama dia qarinah maqaliyah, bukan qarinah haliyah. Disilap sebut. Yang betulnya adalah fil hamam itu qarinah maqaliyah. Qarinah yang disebutkan maqal, perkataan. Tapi kalau macam contoh raaitu asadan, qarinahnya qarinah haliyah. Makna haliyah, qarinah apa yang kita ucapkan, apa yang kita niatkan sewaktu mengungkapkan lafaz majaz tersebut. Raaitu asadan, aku lihat singa. Jadi qarinah yang mencegah kata asadan itu bukan singa yang asal. Mana qarinahnya? Haliyah, keadaan si pengucap tersebut. Qarinah haliyah, keadaan si pengucap tersebut. Dia ucapkan, dia niatkan, dia qasakkan asadan tu adalah asadan yang hakiki yang duduk dalam hutan tersebut, yang mempunyai libadun tersebut, ataupun qasak dia kepada asadan itu adalah rajul syuja', ataupun qasak dia adalah kepada laki-laki yang pemberani. Itu kepada qasaknya. Jadi qarinah di dalam tu adalah qarinahnya qarinah haliyah, qarinah yang diucapkan ataupun apa yang diniatkan, hal keadaan si peniat, hal keadaan si orang yang mengungkapkan lafaz majaz tersebut. Kalau kata diungkapkan memang dengan ungkapan sebut singa asal, tapi yang diniatkan qasak dalam hati bukan dia nak sebut kata itulah singa yang hakiki, tapi dia nak sebut singa yang majazi, iaitu laki-laki yang berani. Jadi isti'arah di situ. Maka di situ qarinah itu dia tak sebut fil hamam ke fi mana ke, dia tak sebut. Dia tak sebut qarinah secara maqaliyah, tak ada. Jadi qarinah tu kita hukumkan secara haliyah. Qarinah itu kita hukumkan ia sebagai secara haliyah. Jadi habis. Jadi sudah habis itu sampai fal qarinatu haliyatun, dan qarinah itu adalah haliyah yang pada contoh raaitu asadan. Kemudian habis pembicaraan tentang isti'arah, dan juga habis pembicaraan bagi kitab risalah isti'arah bagi Syekh Zainil Halani. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Dan moga-moga memberi rahmat oleh Allah, wa sallallahu, dan moga-moga memberi rahmat oleh Allah, mudah-mudahan, moga-moga mudah-mudahan memberi rahmat oleh Allah ala sayyidina Muhammad, ke atas penghulu kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di sini masyhur lah kita sebut, kalau kita sallallahu itu adalah makna salla. Kalau kita salla itu daripada Allah, dia panggil ar-rahmatu al-makrunatu bita'zim, rahmat yang disertakan dengan ta'zim. Jadi kalau kata salla itu daripada Allah, kita menilik, kita melihat daripada sudut salla itu daripada Allah, berarti salla daripada Allah, salawat daripada Allah, berarti salawat itu kita panggil ar-rahmatu al-makrunatu bita'zim, rahmat yang disertakan dengan ta'zim. Kalau kita salla itu daripada malaikat, kita panggil dia istighfar. Kalau salla itu daripada manusia, kita panggil dia adalah ad-du'a. Jadi wasallallahu, dan mudah-mudahan memberi rahmat oleh Allah ala sayyidina Muhammad, di atas penghulu kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Juga kita sebut mudah-mudahan itu kita panggil khabariyah lafzan wa insya'iyah maknan. Khabariyah lafzan, insya'iyah maknan. Pada lafaz dia khabariyah sallallahu telah memberi rahmat oleh Allah. Pada lafaz khabariyah, tapi insya'iyah pada makna kita insya'iyah doa. Kita mendoakan mudah-mudahan. Itu pada lafaz insya'iyah, tapi pada makna itu adalah insya'iyah. Insya'iyah doa. Mudah-mudahan kita sebut doa, moga-moga, mudah-mudahan doa, mudah-mudahan memberi rahmat oleh Allah alaihi sayyidina Muhammad wa ala alihi, dan ke atas di atas keluarganya Muhammad. Mana al ni adalah kullu mukminin ittaqa, tiap mukmin yang bertakwa, termasuklah semua orang Islam. Washabihi, dan sahabatnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam ajma'in, keseluruhan mereka itu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Tamat pengkajian ataupun pembacaan kita pada ilmu bayan, iaitu di dalam membaca kitab Risalah Isti'arah. Wallahu alam bisawab. Wallahu alam bisawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.